Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai mukadimah, saya fikir supaya setiap yang ada di sini, pertama sekali kena rasa dalam diri kita Allah telah pilih kita sebenarnya. Ya, saya boleh tengok tuan-tuan yang ada di sini, saya yakin Allah pilih kita untuk duduk dalam majlis malam ini. Rasulullah pernah pulang ke rumah dan saat itu mendapati Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha dalam keadaan menangis teresak-esak. Sayyidatina Aisyah dia menangis. Maka Rasulullah melihat Sayyidatina Aisyah menangis dan bertanya pada Sayyidatina Aisyah, "Ma yubkik ya Aisyah? Apakah yang menyebabkan engkau menangis wahai Aisyah? Apakah yang menyebabkan engkau menangis wahai Aisyah?" Rasulullah tanya kepada Siti Aisyah. Tuan-tuan, apa kata Sayyidatina Aisyah? "Ya Rasulullah, aku baru pulang menziarahi satu majlis kematian." Dan kata Sayyidatina Aisyah, alangkah sedihnya perpisahan atas nama kematian. Anak yang menjadi yatim, isteri yang menjadi balu. Maka Sayyidatina Aisyah berkata, alangkah sedihnya aku saksikan perpisahan atas nama kematian. Kita dengar apa jawapan Nabi kepada Sayyidatina Aisyah, semua yang saya kasih sekalian. Apa kata Nabi? Sesungguhnya orang yang mati itu jauh lebih sedih dan pedih berbanding orang yang ditinggalkan. Orang yang mati itu jauh lebih perih berbanding dengan anak yatim yang ditinggalkan. Orang yang mati itu jauh lebih sedih berbanding dengan balu yang ditinggalkan. Dan apa yang Nabi nak sampaikan malam ni tuan-tuan, kalau kita nak bayang untuk memahami apa yang Nabi nak bagi tahu. Malam ni kita nak buat apa pun boleh. Kita rasa nak tasbih, kita boleh tasbih. Kita rasa nak tahmid, kita boleh tahmid. Kita nak baca Al-Quran, kita boleh baca Al-Quran. Dan pada malam ni insya-Allah kita nak gempurkan semua orang, insya-Allah bangunkan surau. Semua orang boleh buat insya-Allah. Semua orang boleh main peranan jadi ejen insya-Allah. Kenapa kita boleh buat? Sebab Nabi kata, sebab kita masih hidup. Kerana apabila seorang mati, itulah benda yang paling pedih dia lalui. Dia tak boleh solat, dia tak boleh zikir, dia tak boleh baca Quran, dia tak boleh tasbih, dia tak boleh tahmid. Seluruh amalan tertutup untuk dirinya. Dan inilah kepedihan yang paling pedih bagi orang mati, kata Nabi. Jadi sebab itu semua yang saya kasih sekalian, masa itu belum sampai, tapi pasti akan sampai. Masa kita meninggalkan dunia ini akan sampai. Dan kita akan berhadapan dengan satu keadaan yang sangat pedih dalam hidup. Apa dia saat yang paling pedih dalam hidup? Rupanya kita tak boleh lagi beramal. Kita tak ada peluang untuk beramal. Walaupun pada saat itu baru sedar solatlah yang menyelamat kita di alam kubur. Baru sedar zakatlah yang menyelamatkan kita di alam kubur. Al-Quranlah yang memberi cahaya pada kita pada kegelapan kubur. Dan baru tahu rupanya amal jariah kita itulah yang akan terus mengalir walaupun kita telah mati. Baru tu tahu. Tetapi tahu saat itu tidak berguna lagi. Jadi sebab itu semua yang saya kasih sekalian, marilah di permulaan ini kita datangkan dalam perasaan kita, Masya Allah, alangkah bertuahnya kita masih lagi boleh untuk melaksanakan amalan. Dan kalau boleh pada malam ni sempena bulan Ramadan, yang mana kita tahu Ramadan adalah bulan untuk kita fikir bukan diri kita, tetapi kesempurnaan Ramadan bila kita boleh keluar daripada daerah diri kita untuk memikirkan orang lain. Dan apa yang lebih besar dalam Islam mengajarkan kita adalah keluar daripada daerah kita apabila kita melaksanakan amal, yang amal tersebut adalah amal-amal jariyah. Amal-amal jariyah. Kerana amal yang kita buat, sebab Nabi di permulaan, di penghujung Syaban,
antara khutbah Nabi, antara yang Nabi bagi tahu kan, Allah pada bulan ini kata Nabi, yakni ketika hilal telah kelihatan. Allah memang saja-saja je nak tambah rezeki bagi orang beriman kata Nabi. Allah saja-saja nak tambah rezeki bagi orang beriman. Tuan-tuan, bukan maksud tambah rezeki itu kita kena buat bisnes bazar Ramadan. Setengah orang kata, oh iya tak ya rupanya, patutlah kita bulan Ramadan ni kena meningkatkan rezeki, insya-Allah kita bisnes. Tak. Nabi kata Allah saja-saja nak tambah rezeki bagi orang yang menginfakkan hartanya. Allah memang nak tambah rezeki kita. Rezeki kita banyak tu insya-Allah tuan-tuan. Ya. Tetapi Allah kata Nabi memang tunggu nak tambah rezeki kita sekarang ni. Tetapi bagaimana cara kita nak tambah? Kata Allah Subhanahu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan cara kita infakkan harta kita. Jadi sebab tu masya-Allah saya sangat berbangga pada malam ni duduk dalam majlis ini yang pastinya dinaungi oleh para malaikat yang memilih kita semua. Allah memilih kita semua untuk kita fokus satu benda yang paling penting. Sebab saya kira duduk kita pada malam ini untuk memberi peluang pada semua orang yang ada. Sebab semua orang akan mati. Tetapi apabila kita berjaya membina sebuah bangunan, yang bangunan tersebut adalah paling mulia di atas muka bumi. Sebab para sahabat pernah bertanya pada Rasulullah, ya Rasulullah, ma khairul buqa'i fil ard? Hei Rasulullah, apakah tempat terbaik di atas muka bumi ya Rasulullah? Sahabat bertanya apa tempat terbaik. Sebab malam ni kita juga dalam proses nak bina tempat terbaik. Apa kata Nabi? La adri hatta as'ala Sayyida Jibril. Kata Nabi, aku tak tahu sehingga nanti aku nak tanya malaikat Jibril, wahai Jibril, apa tempat terbaik buqa? Ditanya Nabi kepada malaikat Jibril, apa jawapan malaikat Jibril? La adri hatta as'ala Rabbal Izzati. Aku tak tahu sehingga aku nak tanya Allah Rabbul Izzah, apakah tempat terbaik? Maka pulang malaikat Jibril memberi jawapan pada Nabi. Nabi memberi jawapan pada para sahabat. Dan jawapan itu sambung menyambung, sampailah kita pada halaqah pada malam ini. Kata Nabi, tempat yang terbaik di atas muka bumi adalah masjid. Masjid. Dan kita tahu di kalangan ulama, tak kiralah kita namakan apa sekalipun, madrasah, musalla, surau, apa lagi nama, tak kiralah, ya. Maka semua itu consider tempat orang Islam berhimpun untuk sujud dan menyembah Allah, maka dia adalah tempat terbaik. Sekarang masya-Allah, saya kira kita yang ada dalam ni kena pasang niat yang kuat dalam diri kita. Sebab kita akan mati sekali lagi. Tetapi masya-Allah, sebelum kita pulang menghadap Allah Subhanahu wa taala, mari sama-sama kita bangkit dan bangun. Bukan sekadar kita isi, sebab kalau isi tak cukup banyak tuan-tuan. Tetapi kalau sebanyak ini bergerak dan membangunkan, insya-Allah apa yang kita niatkan insya-Allah akan cepat dilaksanakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Boleh tuan-tuan? Boleh. Ya. Tetapi kalau kita semua insya-Allah bergerak, kita cari orang demi jalan Allah Subhanahu wa taala, buang sifat malu. Kadang-kadang kita nak propose kat orang, masya-Allah rasa malulah. Apa tak habis-habis derma. Kadang-kadang perasaan macam tu ada kan pada orang kan. Sekarang tuan-tuan, sebab itulah Sayyidina Umar ibn al-Khattab ibn Naufal ibn Abdul Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurtib ibn Razah ibn Adi ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr. Bila sebut nama Sayyidina Umar, biar sebut nama dalam IC dia. Surat bana dia. Tapi number saya lupa lah, minta maaf. Sayyidina Umar kata apa dia? Bila dia lalu di sebuah rumah, dan saat itu dia dengar orang dalam rumah baca ayat Allah, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Tumbang jatuh dan pingsan Sayyidina Umar. Azan subuh orang nak pergi masjid, baru nampak Sayyidina Umar yang terbaring.
Dan bila mereka lihat Sayyidina Umar, mereka bangunkan Amirul Mukminin dan mereka mendapati mata Sayyidina Umar penuh dengan air mata basah janggut dan dadanya penuh dengan air matanya. Orang bertanya, kenapakah engkau menangis wahai Amirul Mukminin? Apa kata Sayyidina Umar? Aku dengar orang dalam rumah baca ayat Allah, dan pada hari ini berpisahlah wahai orang-orang yang derhaka pada Allah. Sayyidina Umar kata apa dia? Sebab bila Allah kata berpisah, saat kita buat satu kebaikan atas muka bumi, barulah kita tahu nak ucap terima kasih pada Allah. Sekarang tak perasan lagi tuan-tuan. Mungkin pihak surau, ahli jawatan kuasa minta jomlah kita bangun, kita tak rasa terima kasih lagi. Tapi saat kita pulang hari akhirat, dunia kita tinggalkan, dan pada saat itu barulah kita rasa benar-benar Masya Allah, bertuahnya lah kita melaksanakan satu tugasan yang paling mulia. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati dan saya kasih sekalian, semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, saya baru ni tak berani cerita anak beranak lah kita kata ya. Saya sebelum Ramadan saya pergi ke Spain, pergi ke Spanyol. Bukan nak cerita tentang Spain, apatah lagi Spain yang kalah 5-1 di permulaan World Cup. Bukan nak cerita tu tuan-tuan ya. Tapi saya nak cerita selama 800 tahun Islam di Spain, dan semua masjid ditukar menjadi gereja. Setelah Islam tumpas, semua masjid tukar jadi gereja. Bilangan gereja yang ratusan di Spain kosong sekarang. Jumlah mereka kosong. Dan yang saya nak kongsi dengan tuan-tuan, saya sampai ke Sevilla, di mana ada satu masjid yang sangat besar di sana, yang mana menaranya saja setiap kali azan, muazzin akan naik ke atas untuk laungkan azan daripada puncak menara, dan nak sampai ke puncak, muazzin tak boleh jalan biasa tetapi akan menaiki kuda untuk sampai atas. Punya besar dan punya tinggi, nak bayang betapa hebatnya Seville. Tetapi yang saya nak cerita tuan-tuan, itu semua dah tukar jadi gereja. Yang saya nak kongsi adalah bila saya dengan pengerusi, mungkin ahli jawatan kuasa dan mungkin kawan-kawan yang bersemangat untuk bina masjid. Sekarang di Spain, orang Islam yang baru masuk Islam, sebab Spain sekarang ni begitu ramai orang Spain, orang Spanish yang masuk Islam. Bukan orang Arab yang hijrah, bukan orang Turki yang hijrah, orang Spain yang masuk Islam. Di Sevilla itu, saya jumpa dengan seorang baru umur 30 tahun. Tapi bercakap depan saya, depan meja. Saya cakap ni tengah naik bulu roma saya ni. Dalam diri dia kata apa dia? Saya nak mendedikasikan hidup saya nak berjuang sampai ada satu masjid di Seville. Sebab masjid di Spain sekarang satu di Madrid dan satu di Granada. Dan sekarang dia kata budak baru umur 30 tahun, anak muda umur 30 tahun, tetapi bercakap dalam nafas seorang mu'allaf, kita kata mu'allaf, tetapi cita-cita nak membangunkan masjid begitu besar. Sebab tu saya bila sebut tentang niat nak bangunkan sebuah masjid, saya rasa Masya Allah, semua yang saya kasih sekalian, semangat itu kena ada dalam diri setiap orang daripada kita ya, semangat itu kena ada dalam diri dalam setiap orang pada kita. Dan cukuplah saya sudahi dengan hadis Nabi yang sangat masyhur dan dibacakan sentiasa daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariyatin wa ilmin yuntafa'u bih wa waladin salihin yad'u lahu. Hadis rawahu Muslim. Apabila mati seorang anak Adam, idza mata ibnu Adam, bila mati seorang manusia, bila kita semua mati tuan-tuan, cuba bayang kalau kita mati, kita terbaring di ruang tamu rumah kita. Perkara pertama yang berlaku adalah inqata'a,
inqata'a. Kalau kita belajar bahasa Arab, inqata'a atas wazan infa'ala, yanfa'ilu infi'alan, munfa'ilun munfa'alun, infa'ilatan fa'il, munfa'alun munfa'alun, inqata'a. Yang qata'un inqita'an, munqati'un munqata'un, inqati', la tanqati', munqata'un munqata'un. Husul makna syai'. Satu benda yang jadi sebab ada benda jadi terlebih dahulu, maka digunakan wazan in fa'ala. Bila berlaku mati, jadilah putus. Macam tu. Bila tak mati, tak putus. Bila mati saja, kata Nabi, inqata'a, pertama jadi adalah putus. Apa yang putus? Amalnya. Melainkan 3 tak putus. Illa min thalathin. Dan pada malam ni kita sedang cakap dalam topik itu, sadaqatin jariyatin. Sedekah jariyah. Sedekah jari, yang berjalan, yang mengalir, yang berterusan. Apa maksudnya? Maknanya selagi mana yang kita infakkan itu digunakan, walau 1000 tahun pahala akan mengalir ke alam kubur kita. Sebab tu Masya Allah, kita sebutkan hadis tadi, kita sedang menginfakkan pada tempat terbaik. Setiap seorang musafir datang solat, pahala terus masuk dalam kubur kita. Setiap solat tarawih dibangunkan, kita dah mati, solat tarawih mereka yang 1000 orang, mungkin kita ada tak sampai 1000 mungkin berapa ratus orang, pahala mengalir untuk kita. Tazkirah seperti ini, orang yang datang dapat pahala, orang infak dapat pahala walau kita dah masuk dalam kubur. Sebab itu kata Nabi, sadaqatin jariyatin. Sebab tu sedekah terbagi pada sedekah. Kita tengok orang susah, kita bagi sedekah. Tetapi sedekah untuk yang kekal namanya jariyah. Macam kita katakan tadi, wa waladin salihin, wa ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang dimanfaatkan. Ya, ilmu dimanfaatkan. Tuan-tuan, apa yang saya ceritakan ni sambil kita ajak jadi ejen, cerita pada orang, kemudian dia ada semangat dan disampaikan pula pada orang. Sejauh mana dia bergerak, sejauh itu kita akan dapat dalam kubur kita. Dan anak soleh yang insya-Allah kita harap daripada surau kita nanti juga akan lahir generasi yang soleh. Sebab musuh bila nak hancurkan Islam, pertama yang mereka hancurkan adalah masjid. Jadi sebab itu di sana teras kekuatan rumah tangga Islam, di sana teras kekuatan anak-anak kita. Semuanya adalah tentang surau yang kita nak bangunkan. Semuanya adalah tentang masjid di mana orang sujud menyembah Allah Subhanahu wa taala. Saya rasa cukup sekadar itu tuan-tuan dan puan-puan. Semoga insya-Allah pada malam ini sekali lagi kita pasangkan, kita sematkan sekuat mungkin azam, kita sama-sama bangkit dan kita menanda target kita, dan insya-Allah kita sama-sama bekerja untuk itu, kita akan sampai insya-Allah. Terima kasih Ustaz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sairil muslimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.